Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Hishamuddin Tun Hussein yang pernah terpalit dengan isu LCS iaitu kapal perang kapal pesisir milik tentera Berdiam diri, tiba-tiba sunyi tapi muncul semula. Kali ini Hishamuddin, Hishamuddin membuat pengakuan yang amat mengejutkan. Pengakuan ini memang penting untuk rakyat ketahui. Hishamuddin berkata Hishamuddin selesaikan tiga isu LCS sebelum tamatkan tugas. Bekas Menteri Pertahanan iaitu Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein mendedahkan tiga isu. Tiga isu berkaitan projek kapal tempur persisir atau LCS yang dis diselesaikan. Diselesaikan sebelum beliau menamatkan tugas di kementerian berkenaan. Jelasnya tiga perkara itu bagi memastikan projek LCS dapat diteruskan. Pihak yang salah dibawa ke muka pengadilan dan menghidupkan semula pelan mobilisasi kapal berkenaan. Katanya dalam pengakuan tersebut ataupun dalam kenyataan itu beliau berkata, "Pertama, saya pastikan LCS mesti diteruskan selaras dengan keputusan Jemaah Menteri pada ketika itu," katanya. Tambah beliau lagi kedua pihak yang salah tetap salah dan mesti dihadapkan ke muka pengadilan dan ketiga adalah pelan mobilisasi untuk menghidupkan semula LCS katanya ketika beliau membahas usul titah diraja di Dewan Rakyat di sini pada Isnin tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian siapakah yang dimaksudkan oleh Hishamuddin Tun Hussein ini iaitu pihak yang salah tetap salah dan mesti dihadapkan ke muka pengadilan. Tuan-tuan dan puan-puan, dulunya ketika isu LCS ini dibangkitkan menjadi heboh dan dibocorkan tentang isu LCS ini antara nama-nama yang disebut Zahid Hamidi. Walaupun begitu secara kebetulan sahaja Zahid Hamidi pula pada ketika ini telah pun mengambil keputusan untuk menggantung menggantung Hishamuddin Tun Hussein dalam keahliannya di AMNU selama 6 tahun. Pada masa yang sama, kebetulan sahaja agaknya kebetulan saja agaknya Hishamuddin pula mengumumkan bahawa orang yang salah tetap salah dan mesti dihadapkan ke muka pengadilan. Persoalan yang Cukup baik untuk dipersoalkan ialah adakah ini juga berkaitan ataupun terkait dengan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi Timbalan Perdana Menteri. Hishamuddin yang juga ahli parlimen sombrong dalam masa sama turut meminta kerajaan perpaduan untuk menjelaskan status terkini perolehan LCS. Saya fikir ini pun terlibat seorang lagi. Uh, yang sekarang ini menteri pertahanan kalau saya tak silap yaitu Tok Matasan. Jadi mau tidak mau dua orang besar yang pernah bersama dengan Isamuddin Husin di UMNO dan akhirnya mereka pula telah memecah, uh, bukan memecat, mereka pula telah menggantung keahlian Isamuddin Husin sekarang ini pula perlu menjelaskan perkara ini kerana dia kata kerajaan perpaduan perlu menjelaskan status terkini perolehan LCS dan kebetulan sekarang ini menteri menteri pertahanan adalah Tok Matasan. Katanya bukan sahaja beliau yang ingin mengetahuinya malah seluruh rakyat juga turut mengharapkan perkara yang sama. Katanya, apakah garis masa untuk menyelesaikan binaan kapal LCS pertama? Adakah tempo setahun dua ini masih kekal atau sebaliknya? Katanya lagi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Baru saja kita terima berita yang amat mengejutkan. Zahidi masuk PKR. Sah masuk PKR dan beliau turut mendakwa bahawa ramai lagi pemimpin lain akan ikut serta. Adakah ini petanda bahawa Khairi Jamaluddin Noh Omar pun bakal akan menyertai PKR yang pasti Zahidi yang telah digugurkan daripada menjadi calon semasa PRU 15 yang lalu oleh AMNO telah masuk dalam PKR dan beliau turut mendakwa Ramai lagi pemimpin lain yang akan ikut. Mari kita lihat siapa yang akan masuk PKR. Bekas ahli Majlis Kerja Tertinggi AMNO. Oh, ini bukan calang-calang orang yang masuk PKR, tetapi seorang bekas ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT AMNO, iaitu Zahidi Zainul Abidin akan menyertai PKR dan mendakwa ramai pemimpin lain daripada parti lamanya akan mengikut jejak langkahnya itu. Beliau adalah bekas timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia. Itu turut berkata, beliau akan menyerahkan borang keahlian PKR pada 4 Februari nanti dan mendakwa beberapa pemimpin UMNO di peringkat kebangsaan juga turut berhasrat untuk berbuat perkara yang sama. Itu dilaporkan oleh Sinar Harian. Katanya, dengan saya yang bakal menyertai PKR secara rasmi pada 4 Februari ini bersama 100 ahli AMNO bahagian Padang Besar. Dijangka banyak cawangan parti itu di Padang Besar yang bakal terbubar kelak katanya. Tambahnya lagi ramai orang yang bertanya saya macam mana hendak masuk PKR termasuk sebilangan pemimpin AMNO daripada pusat. Wow, siapakah ada pemimpin AMNO daripada pusat ini? Kita harus ingat bahawa baru-baru ini telah telah di, digugurkan keahlian, malah ramai juga yang digantung keahlian selama bertahun-tahun oleh, uh, oleh Zahid Hamidi, oleh Zahid Hamidi, dan mereka sekarang bebas bagi yang sudah dipecat itu, mereka bebas untuk memilih mana-mana parti ataupun untuk membuat parti yang lain. Tetapi ini ini mungkin pembayang bahawa mereka ramai di antara mereka mungkin bukan semua tetapi ramai daripada mereka yang akan turut menyertai PKR. Ada juga antara mereka yang sebenarnya nak masuk PN. Oh, ada juga yang bukan masuk PKR tetapi ada juga yang masuk Perikatan Nasional. Ini semua sebab mereka tidak bersetuju dengan cara presiden iaitu Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi. Zahid <coughs> Zahidi telah dipecat oleh UMNO pada November yang lepas selepas beliau bertanding sebagai calon bebas pada PRU15 setelah digugurkan oleh parti itu sebagai calon. Beliau walaupun begitu, beliau tetap gagal mempertahankan kerusi padang besar dengan hanya memperoleh 1939 undi sahaja dan beliau turut kehilangan deposit dalam pertempungan lima penjuru yang telah dimenangi oleh Rusmi uh, oleh Rus Rus dan Rusmi daripada Perikatan Nasional. Menurut Zahidi, wujud rasa tidak puas hati dalam kalangan ramai pemimpin AMNO dan akar umbi mengenai bagaimana presiden parti Ahmad Zahid Hamidi dan MKT membersihkan parti tanpa mengikut prosedur yang betul. Pada Jumaat yang lalu, AMNO telah pun memecat bekas ketua pemuda AMNO sendiri iaitu Khairi Jamaluddin dan bekas pengerusi AMNO Selangor, Noh Omar. Wow. Sementara itu, ahli parlimen Sembrong Hishamuddin Husin iaitu dan bekas ketua penerangan iaitu Syaril Hamdan juga bekas ahli parlimen Jempul Salim Sharif dan ketua AMNO Tebrau iaitu Maulizan Bujang turut digantung keahlian selama 6 tahun. Zahidi turut mengkritik tindakan daripada Zahid Hamidi yang telah memecat pemimpin UMNO yang tidak sehaluan dengannya semata-mata untuk menjamin kedudukannya sebagai presiden parti. Katanya, mujurlah hakim-hakim di negara ini tidak boleh dipecat oleh Zahid. Jika tidak dengan mereka-mereka semua pun kena pecat kerana tidak menyokong beliau katanya wow ini sinis dan pedas kepada zahid katanya secara sinis merujuk kepada kes mahkamah yang sedang berjalan yang membabitkan timbalan perdana menteri itu denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini kita jumpa lagi bye bye